don't forget to subscribe my channel, Hamdok Mana Sas. Assalamualaikum, selamat datang lagi ke channel Hang Duk Mana. Mari kita dengar Datuk Lokman jawab Hamzah Wahidin. Apa Hamzah Wahidin cakap? Perusahaan Perdana Menteri malam semalam adalah satu perusahaan yang meresahkan rakyat Malaysia apabila Perdana Menteri secara rasminya mengumumkan bahawa Kabinet bersetuju melaksanakan penyasaran subsidi bahan api. Mari kita dengar apa jawapan Datuk Lokman Adam. Dia akan kita komen macam biasa. Saya nak jawab sikit pasal isu. Ramai orang menjerit sekarang ni pasal isu rasionalisasi subsidi diesel. Saya nak beritahu, Kabinet belum pun buat keputusan bila tarikh subsidi diesel ni akan dipindahkan kepada subsidi bersasar. Tetapi satu benda yang saya boleh beritahu lebih awal tentang rasionalisasi subsidi diesel ini sesetara. Pertama sekali, kita akan wujudkan apa yang dipanggil sebagai Skim Kawalan Diesel Bersepadu, SKDS. Dengan diesel harga rendah dari pasaran, akan terus dinikmati oleh pihak tertentu. Siapa yang akan menikmati? Ada 10 jenis kenderaan pengangkutan awam akan terus menikmati subsidi diesel. Siapa dia tuan-tuan? Pemandu teksi, pemandu bas, pengangkutan awam. Subsidi diesel juga akan terus dinikmati oleh sektor perikanan, contohnya nelayan. Itu pun tengok juga ada nelayan yang terpilih yang akan terus menikmati subsidi diesel. Kemudian ada 23 jenis pengangkutan barangan, antaranya syarikat logistik barangan yang hantar susu, gula, beras, supaya bila mereka masih menikmati diesel, mereka tak boleh naikkan harga barang-barang keperluan rakyat ni. Kemudian kenderaan komersial yang bermotor diesel ni. Kemudian apa lagi? Bila kita dapat dijangka penjimatan ni sebenarnya lebih kurang dalam RM4 bilion setahun. Jadi 4 bilion ni saudara akan dipindahkan kembali kepada rakyat dalam bentuk bayaran tunai. Yang akan diberikan kepada individu yang terkesan yang memiliki kenderaan diesel, antaranya petani kecil. Dia orang ada jentera-jentera, dia orang pakai diesel. Dia orang ni akan nikmati subsidi diesel. Pesawah, mereka akan nikmati. Peniaga-peniaga kecil, mereka ada lori dan sebagainya. Ada Hilux yang pakai diesel, mereka akan still menikmati subsidi diesel. Ramai orang cakap, kenapa tak boleh bagi subsidi diesel ni? Sama jugalah, petrol pun sama. Ada orang cakap, kenapa tak boleh bagi subsidi diesel, subsidi petrol? Saya nak beritahu tuan-tuan, Dato' Sri Najib zaman dia memerintah tahun 2014 lagi, dia sudah memindahkan subsidi diesel yang lebih menguntungkan si kaya dengan kelas menengah ni kepada golongan sasar yang betul. Saya ambil contoh lah saudara, kalau dulu 70% daripada subsidi, kalau tahun 2014 tu kita tak tarik subsidi diesel pada bulan Disember, 2014 saja tuan-tuan, kos untuk subsidi RON 95 diesel LPG gas bermasak, kos kita saudara 22.34 bilion ringgit. 22.34 bilion. Siapa yang untung tuan-tuan? Yang untung saudara ialah orang kelas menengah dan kelas atasan, the top 20. Dia orang nikmati 70%. Hari ini yang baki yang dapat zaman Dato' Najib ni 30% tu B40. Hari ni B40 ni saudara yang menikmati subsidi ni tak sampai 20% tu. Yang menikmati subsidi ni saudara 80% terdiri daripada M40 dan the top 20. Bagi tuan-tuan ni, saya nak bagi gambaran yang mudah lah. Contohnya lah, setiap liter, kalau B40 ni biasa dia orang naik pergi kerja naik motosikal,
Katalah dia naik Honda lah, Honda Kapcai. Paling kuat 4.5 liter. Berapa subsidi dia dapat? RM6.53. Zaman Dato' Najib tu, dia orang dapat subsidi lagi rendah. RM2.40 tadi. Hari ni, disebabkan harga minyak lebih tinggi, maka nilai subsidi yang kerajaan kena bayar untuk setiap motosikal Kapcai ni, 125cc, 150cc, 4.5 liter ni, RM6.53 sekali dia orang isi minyak. Yang ada duit lebih sikit, B40 yang atas sikit, ada yang pergi kerja naik motosikal, hujung minggu baru pakai Prodoa Beza lah contoh. Prodoa Beza ni tuan-tuan boleh isi tangki penuh 37 liter. Berapa subsidi dia akan dapat? Lebih kurang RM53.65. Kalau dia pakai Myvi contohnya, lagi besar tangki dia 40 liter, RM58. Kalau dia pakai Honda City, sama macam Myvi, RM58. Tapi bila datang kelas menengah dengan the top 20 Mercedes-Benz, katalah E-Class, boleh isi 60 liter tuan-tuan. Sekali diisi tangki penuh RM87 subsidi dia orang dapat. Kalau datang orang pakai Alphard, saya pakai Alphard tuan-tuan, saudara, setiap kali saya isi minyak penuh, saya menikmati subsidi hari ni RM101.50. Sebab apa? Sebab tangki minyak saya boleh boleh isi minyak 70 liter. Habis kalau orang tu pakai Range Rover, orang tu pakai R-Class, jangan lupa kereta yang sebelum 2001, ataupun S-Class yang tangki besar ni saudara, lagi besar kereta dia, lagi kuat tekan dalam minyak tuan-tuan, lagi banyak subsidi yang kita terpaksa bagi kepada kepada orang kaya ni, the top 20 dan the M40. Jadi di mana datang adilnya? Saya nak beritahu tuan-tuan, subsidi ni untuk apa? Subsidi ni bantuan kerajaan kepada rakyat dia. Jadi kalau bantuan kerajaan kepada rakyat dia, kita patut bagi bantuan tu kepada orang yang kaya dulu ke, ataupun kita nak bagi bantuan kepada orang yang betul-betul memerlukan? Itu sebabnya ada orang komplain, dulu Rafizi cakap lain, dulu Anwar cakap lain, sekarang Anwar cakap lain, Rafizi pun cakap lain. Saya nak beritahu dengan saudara, pilihan raya lepas, PKR ada janji dia, BN ada janji dia, lepas tu Pakatan Harapan dia ada janji dia, tetapi tak ada seorang pun yang rakyat undi untuk menang dan memerintah secara bersendirian. Ini kena faham. Jadi bila BN yang dah melaksanakan rasionalisasi subsidi ni bekerjasama dengan PH, PH tak boleh ikut apa janji yang mereka nak buat. Dia kena menghormati juga pandangan daripada BN. BN juga nak laksana apa janji yang mereka buat, tak boleh. Dia kena hormati pandangan daripada daripada PH. Jadi tak timbullah soal mereka tak tunai janji. Tak betul tuan-tuan. Sebab tuan-tuan tak pilih mereka untuk memerintah secara bersendirian. Now they are working together. Bila mereka bekerjasama bentuk kerajaan campuran, maka Dato' Sri Anwar putuskan diwujudkan satu jabatan kuasa untuk memilih janji mana yang boleh diterima oleh semua pihak di dalam kerajaan berpaduan. Dan kita membuat keputusan, apa yang BN buat dulu tu dah betul. Takkan nak bagi subsidi minyak yang lebih mengayakan orang kaya. Macam saya sebut tadi, Alphard dapat RM101 sekali isi minyak tangki penuh. Yang bawa motor 4.5 liter je pakai dapat RM6.53. Di mana keadilannya? Yang ni kena bagi rakyat faham. Kalau mereka memerintah bersendirian sekalipun, tuan-tuan, mereka boleh tunai janji. Akhirnya saya sedara,
Saya yakin mereka juga terpaksa mengubah. Kerana memang tidak adil. Tidak adil tuan-tuan. Sebab apa? Sebab subsidi ni sepatutnya digunakan untuk bantu orang susah. Apa yang kita buat dengan 4 bilion ringgit yang dapat dijimatkan? Saya ambil contoh apa yang Datuk Seri Anwar buat. Sebagaimana yang telah dilakukan oleh kerajaan sebelum ni, penjimatan subsidi telah disalurkan. Pertama sekali, kita tengok negara tengah susah, hutang tengah banyak. Tapi apa Datuk Seri Anwar boleh buat? Dulu tahun 2023, berapa sumbangan asas rahmah ataupun SARA? 130 juta saja. Betul. Sekarang dah meningkat 5 kali ganda. Jadi 700 juta ini. Kemudian kita tengok penerima bantuan SARA ni, kalau dulu sesedara dia dapat ni lebih kurang dalam 700 ribu orang penerima. Nilai bantuan yang diberikan dulu RM600 je. Sekarang dah jadi RM1,200. Saya pun terkejut juga. Sedangkan kita punya hutang zaman Datuk Seri Najib dulu baru 686.8 bilion. It's around 50.8% against our GDP. Ataupun hanya 50.8% berbanding dengan GDP kita. Sekarang dah 82% tuan-tuan. Hutang negara dah lebih 1.5 trilion. Dah lebih 2 kali ganda. Tapi apa Datuk Seri Najib bagi? Datuk Seri Anwar bagi. Contohnya, sumbangan tunai rahmah STR naik 25% tuan-tuan. Daripada 8 bilion naik kepada 10 bilion. Dan ini memanfaat 60% penduduk dewasa di Malaysia tuan-tuan. 60% orang dewasa dapat STR. Kemudian apa lagi? Antaranya lah yang boleh kita keluarkan. Insentif pengeluaran padi dinaikkan daripada RM2.50 pergi ke RM3. Kemudian kadar subsidi harga padi dinaikkan daripada RM360 kepada RM500 per metrik tan. Jadi sesedara, kalau kita buat rasionalisasi subsidi ni dapat jimat lagi 4 bilion. Maka 4 bilion ini sesedara bukan masuk poket Datuk Seri Anwar, bukan masuk poket Rafizi. Ianya akan dikembalikan kepada rakyat dalam bentuk pelbagai bantuan-bantuan lain. Jadi kita kena rasional lah. Saya nampak kadang-kadang ya ada jugalah orang UMNO yang menegur ni. Saya rasa kita dah duduk dalam satu kerajaan kan? Kita patut rasa bangga kerana pandangan kita yang tak diterima oleh musuh kita sebelum ni, hari ini mereka dah bersama dengan kita. Mereka dah faham kenapa kita melakukan rasionalisasi subsidi, dan mereka juga bersetuju dan melaksanakan subsidi bersasar ni. Patut kita rasa bangga. Tak payahlah kita duduk perli-perli kata dulu cakap lain, sekarang cakap lain. Dulu apa kita tak cakap pasal dia orang? Dan apa dia orang tak cakap pasal kita? We are now together. Kita letak tepi lah apa benda yang lepas ni. Way forward, kita kena cari titik persamaan. Bukan kita cari titik perbalahan. Kalau dah bosan jadi pembangkang, kau buatlah kerja cari titik perbalahan. Hari cari salah PMX ni. Hari cari dia salah. Apa kerajaan ni tak buat, apa itu tak buat, ini tak buat. Tapi kalau nak terus menjadi kerajaan, buatlah cara nak terus cari jadi kerajaan. Elakkanlah cari titik-titik perbezaan ni. Ini penting tuan-tuan. Itu je pandangan saya. Okey, jom saya baca sedikit lagi detail apa yang Hamzah tulis ni. Sudah tentu rasionalisasi subsidi bahan api ni akan memberi kesan menyeluruh kepada rakyat kerana ia melibatkan keseluruhan rantaian ekonomi ketika mana rakyat sudah pun terbeban dengan kos sara hidup yang mencanak. Namun syukur kerana akhirnya Perdana Menteri ialah ucapan yang menjadi akur bahawa rakyat sedang terhimpit, walaupun sebelum ini dia menabik dada menjanjikan mahu menyelesaikan isu kos sara hidup yang rakyat dalam masa 2 minggu.
Sebab itu jangan mengkerirukan rakyat dengan angka-angka yang tidak terpijak dengan bumi yang nyata. Okeylah tuan, kalau bangkang biasalah, dia akan bangkang lah cari pasal je kerja dia. Okey tuan, mari tu semuanya kawan-kawan campur pada anda Pak Man Ibrahim. Assalamualaikum.